No puedo. No puedo. No puedo. Hola. No puedo. Tan agu, tera, tu baru jista kan? Dekat itu lagi, betul ke tu lagi? Tidak. Tada agu, tada, masuk boleh. Tana. Itu masa. Hello. Puan. Puan okey tak? Hello, Puan. Hello. Puan. Bisa jam sekarang ni. Puan. Puan. Hello. There's not for to okay, of course lah sebab aku kan main multiplayer pun important, okay. Betul. Ya, aku takut lah weh. Sebelum ni tuh. Torch. Ya, aku nak tukar setting jap. Okay, kita okay. Takut aku weh. Tak ada torch, kita ada bread, tak boleh makan. Bagus. Hello. Dorong tak? I have to leave this place. Dia lagi. Oi, tak ada. Pressure plate apa? Buka. Hello. Bedroom 5. Nak pergi je lah. Oh my god. I need an axe. Aku belikan axe. Oh. Tadi aku laju. Slow pula. Tak tahulah. Taklah. It's locked from the other side. Tak guna ke. Oh my god. Takut weh. By the way, nama map ni called The Awakening. Hello. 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 Mana kau pergi tadi? Kau tadi terbang ke sini. What is this? Tak apa. Tak apa. Oh. Kunci. Yes. Attack. Oh, tadi. Library key. Ni apa? Tak buka. Lucy's room. Can lock ke? Kita ada. Dia makan ke sini? Wow. Ke mana lah beli delivery eh? Sini ke? Ni apa? 11. Ni? Need an X dan. Ya, aku tahu. Ah, ni labor. Delivery. Kat mana? Oh, macam tu je. Okay. Easy. Please, jangan ada jump scare sini. Kenapa? Boleh ke letak torch? Hello. Kau touch ni useless. Guna. Hello.
Apa pun. By the way, aku memang tak nampak pun. Tak tahulah kalau korang nampak ke tak. Useless tempat ni. Betul tak apa sini? Ya kecil betul. Ini benda ni. Oh, tu pintu. Tak tahu pula. Oh my god. Kat mana pula ni? Ada lock. Ya, kita dekat. Kan tadi kan ada ruang besar situ kan. Kita dekat sebelah dia. Mungkin lah. Kau ada ke secret room ke apa ke. Itu, ada chest. Eh, X, cantik. Yeay, cak-cak. Hehehe. Sini tak ada apa-apa. Ayuh buka sebab ada blok. Boleh yang juga ni. Tak boleh. Eh? Love fishing rod. Better when you need a go do that. Please, young and I'm scared. Please, wait up. Tak nak, aku nak balik rumah tu je. Please lah, aku nak balik. Please. Jump scare. Hello? Pencet dari luar. Kita dah masuk. Masuk je lah. Ada chest dulu. Ni. Ini. No, useless. Tak ada apa pun. Tak ada apa. Dalam tu. Aku nak aku ni. Tolonglah. Siapa je yang buat benda ni? Please lah, jangan nyakakan aku lagi. Tak nak tengok belakang. Please lah, jangan ada dalam kesihatan ni. Please lah. Please lah. Tanah aku. Ke situ dah jam sikit. Tak nak jam sikit lagi. Dapat break lagi. Yeay. Dapat 16 sikit tu. Tak ada apa. Hehehehe. Dapat break lagi. Tak lah. Oh, ada kunci. Cantik. Bedroom 17. Bedroom 17. Ada lagi. Ada lagi. Mesti ada 64 kan. Tak apa.
¿Y la otra ya me quedé? No creo que no lo venga ni lo wey. No creo. Got a good start. Terbuka ni. Terapa. Bedroom 5. Kita try. Ini fishing rod. Ni rantai. Buka dah. Please jangan jump scare. Please lah. Apa tu? Pickaxe. Hey, dapat pickaxe. Yeah. In pickaxe boleh berat apa ni? 4 damage. Tak kena jump scare kan sebab kita pergi sini kan tadi. Tak guna. Di depan je je lah. Ni bedroom 17 ni 11 tu apa? Library mungkin Lucy room kot. Kita try tak boleh sini lebih tegak tak boleh tak guna. Boleh apa dengan dia ni? Boleh. Nak keluar dari sini. Sini lock. Dia macam mana ke aku tadi pergi ke sebelah? Di right library kan? Mungkin ada tempat baru ke? Takut weh. Memang tak boleh break apa-apa. Aku dah tak nak ramai room map sini. Need a pickaxe. Put a pickaxe. Yay. Oh, banyak chest. Dan tengok apa dalam semua ni. Tak boleh buka. Ni boleh. Ni. Oh, dia kunci. Exit key. Exit key. Tapi aku tak jumpa exit lagi. Kat mana exitnya? Situ ada tu. Ah ni bedroom 17. Ya ok. Aku nak tutup mata aku sebab aku nak tak nak ada jump scare. Peace. Jam sikit tu ada lagi kot dalam ni. Jadi aku akan tutup mata aku bila tu sampai hallway tu. Okay, here we go. Okay, kita okay, kita chill. Okay, okay. Alright, kita chill. Minta dia dah, aku dah ambil dah. Lari pun lembab.
Tenang, tenang. Okey. Tutup mata. Jumpscare? X-Men also lock. Jumpscare? Exit. Thank you. Shout out to Rich Alexa, Red Iron, Dark Power dengan Lion Droid Extreme, Crypto Grammar, Zex, TMX Boy, Speak Well Place. YouTube dia korang boleh check out dalam description. Aku akan letak mungkin Facebook dia dan ni Twitter dia. Ni yang dua ni, yang tiga ni aku takkan letak. Aku akan letak link dari YouTube dia. Created by Pikabi. Apa pula Runhan Erenko dengan Pikabi PG. Okay, ni lah perempuan ni lah guna. Alright guys, jadi oh ni Lucy eh. Kita guna ni Lucy. Kau main sini ah. Kau guna. Nak kau ambil eh. Kau ambil, aku tak nak kau jump scare aku lagi. Kau ambil lah apa yang kau nak. Kau ambil je. Ambil je. Nak kau ambil lah. Kau ambil je. Aku dah tahu game ni. But anyway guys, hari ni itu saja untuk hari ni. Harap korang enjoy video ni. Kalau korang enjoy, jangan lupa untuk snap that like button. Apa-apa je. Dan also jangan lupa untuk subscribe kalau korang nak lagi video macam ni, custom map ke apa ke, apa je. So you guys enjoy the video. I see you guys in the next video. I'm sorry for not uploading for a couple week. So aku harap enjoy and bye bye.